lang, uy. Thank you.
Ya, Yun. Betul-betul tak apa-apa.
Korea gitu. Kiri. Kiri sama makanya orang dong. We're gonna do that. Kami dulu. Oh, jadi nak dari. Oh, nak dari ya. Tu ya. Nah, wei, kali tu. Joy mato mandum. Mandum. Dia ke guru. Yo, ku hai ha ke nama. Ku kat kuai ding. Ku bahasa pem bahasa. Ku kan apa ya?